Assalamualaikum guys. Bertemu lagi kita dalam Wanshia channel ya. Okey, pada pagi ni kita nak ke hiking ke Bukit Melawati ya. Bukit Melati. Lebih kurang. Bukit Melati. Okey guys, stay tuned. Enjoy this video ya. Tunggu guys. 1, 2, 3, come on. Tengok, aku dah sampai di Melati Hill ya. Okay, kita akan mula untuk mendaki dan selepas kita buat warming up semua ya. Okay, jom, let's go. Guys, kita dah mula mendaki ya. Warming up dulu ya. Buat sedikit pemanasan dulu. Lagi sepong. Dah separuh dah, aku dah rasa penat. Jauh gini. Maklumlah lama dah tak bersukar, tak selesai. Harap boleh sampai dengan selamat atau puncak. Okey, nampaknya perjalanan kita masih jauh. Peace guys. Don't give up. Okay, jom. Kuat guys. Kita teruskan perjalanan kita menuju puncak. Dah ke depan.
Okay guys, sekali kita berhenti ya. Sudah sampai di checkpoint lagi. Kalau cakap alam-alam Teluk Pekasam, biar sampai ke Pakar Lengan. Ya. Yeah. Memang betul cik. Nak sampai ke puncak kejayaan tu memang susah. Tapi kalau tak teruskan melangkah, takkan sampai ke puncak. So, teruskan usaha anda. Okay guys, nampaknya kita dah hampir sampai ke checkpoint pertama ya. Iaitu Bukit Lipan. Dah tak jauh nampak? Checkpoint pertama. Tengok view dia. Nampak cepat pertama. Okay guys, seterusnya kita akan ke next destination ya. Ah ni, teng jangan lupa. Sopi ya, sopi. Jom, sopi dulu. Okay guys, ini destination. Agak menurun sikit ya, jalan dia. Okay. Hope korang enjoy this video ya. Dia menjunam sikit. Macam apa kau ni? Menjunam. Okay guys, di sini penting ya. Tip penting untuk hiking. Korang kena pastikan kasut korang betul-betul kasut untuk hiking ya. Macam aku ni salah ni. Ni kasut untuk running tapi aku buat hiking. Salah. Okay, ingat tip paling penting. Pastikan pakaian anda pakai yang betul ya. Okay guys. Okay guys, kita dah sampai ke destinasi kedua. Tengok di mana. Eagle Hill ya. Sampai lah. Ah tu, bobo kita. Adik. Guys, boleh dah. Guys. Ni, beritahu apa nama channel YouTube. Ah, channel YouTube saya orang paling seru tapi tidak bobo R15V3. BOBOY space R15 space V3. Okey. Jangan lupa subscribe guys.
Penat, penat. Nak cakap pun dah penat. Okay guys, kita meneruskan perjalanan kita. Menuju ke Kek Kemensah, bukan? Menuju ke destinasi. Destinasi yang dituju. Mana tu? Tu. Mandi syok. Oh, kita jumpa kawan. Ada tu? Kenapa? Ike? Sekali lagi, sekali lagu. Jangan lagu ni. Ike gue, ike geli, ike puyu. Good morning, how are you? I love you. Wow. Ini tolol. Aku dah jatuh. Don't give up pula. Okay guys, nampaknya ramai dah mengeluh. Eh? Tengok track dia. Dia sepak lah. Tak apa, saya slow tak naik lagi. Okay guys, new adventure. Baru betul-betul hiking eh. Okay guys, aku naik dulu eh. Gulak. Okay guys, sekarang ni aku tengah menuju ke, tengok mana. Ha ni, Monkey Hill eh. Okay. Jalan dia agak mencabar. Tengok. Okay guys, kakak naik dulu. Hati-hati leci ya. Cukup. Tengok, tempat dia lawa sebenarnya. Tempat dia setiap buat tangga macam ni. So easy untuk korang naik eh. Jauh lagi guys jalan aku. Jauh lagi korang. So teruskan mendaki. Nampak tak guys, di sini team mate tu penting eh. Saling tolong menolong. Aku rasa sikit lagi atas ni kot. Alam, dulu, Ricky dulu. Okay guys, sama ke puncak. Mana
ada tu. Mana? Best air kiri dek. Best. Best eh? Macam mandi ya. Okay guys, kita rehat sekejap ya. Sementara menunggu tim-tim yang lain sampai. Nampak api sana. Oh, bagus adik. Hai. Hai. Hai adik. Dia penat, dia penat. Tengok budak kecil ni, semangat. Sikit lagi adik. Okay guys, aku dah sampai ke. Tengok monkey head. Tengok view dia, lawang. Kawasan pembinaan ya. Okay guys, lepas mama monkey hill, next destination ni tengok cobra yang mosquito. Okay, jom let's go. Okay, cobra hill. Let's go. Okey, kita telah sampai ke Cobra Hill. Okey guys, kita underway turun eh. Perjalanan kita mendaki gunung hampir selesai. Last kita akan menuju ke Mosquito Hill. Okay guys, sekarang ni aku menuju ke Mosquito Hill. Kalau tak salah aku tu last checkpoint ataupun checkpoint terakhir dalam perjalanan kita hiking ni. Okay guys, penat sebenarnya. Muka dah peluh. Okay, enjoy this video. Yang paling penting, jangan lupa subscribe Wahsyiah channel. Okay. Okay guys, nampak dia punya sidewalk. Nampaknya kita dah semakin dekat dengan Mosquito Hill. Tengok. Okay guys, Mosquito Hill ni aku tak tahu kenapa dia dipanggil Mosquito Hill. Mungkin dulu banyak mosquito kot dalam ni. Tapi aku rasa enjoy eh trip kali ni. Santai, relax. Okay guys. Okay guys, aku dah nampak dah hujung sana penamat kita. Jom kita pergi. Okay, tengok. Tengok belakang sana.
Kita hampir sampai ke penamat dia. Okey, jom guys. Sikit lagi. Penat. Ada 13 orang. Di mana, Dik? Ah, merasa. Rasa berihat. Okey. Jati naik. Okay guys, aku dah sampai ke kaki bukit balik. Tengok nama dia. Okay, harap korang enjoy dengan video ni. So aku rasa puas hati hiking di Malati Hill ni. Banyak destinasi, banyak pemandangan yang lawa tu boleh tengok atas puncak sana. Okay, jangan lupa subscribe, korang share channel. Jangan lupa like, comment and share this video . Okay, jumpa lagi di next video . Penat. Okay guys, sekali lagi, jangan lupa subscribe channel aku. Perjalanan dia sebanyak 2 kilo . 2 kilo guys. Okay, subscribe guys.